Banyak terpaksa patah balik. Dah hampir 5 km berjalan kaki. Ha, saya pun dah patah balik. Ya. Yeah. Apa jatuh? Patah balik. Ha, ah, sipa Ipan jatuh dah. Ha. Ah. Dah patah balik. Sipa Ipan jatuh awak. Ha. Ah. Biarlah dia. Amin tu tak? Itu tak tahu. Ni dia. Keluarga di Johan ni. Ini baru separuh ni ada lagi tak ikut. Power of late. Ha. Abang Pi dia lupa suara. Buru-buru lupa anak apa tu dah. Oh, hilang dah ayah. Aduh. Ha, tu dia. Barulah ayah. Ipan betul-betul kena cahaya ni. Okay, satu. Ke mana ni? Pasal suka itu. Apa ya?